whereby you have to manipulate it manually, never mind. You can have assistance from computer. How to do that? Two methods. The first one, you are going to use the filter or you are going to use the control H, iaitu replace. Contoh yang pertama, H ni kan. Ini 18, 24 orang, sikit kan data. Awak boleh bayang kalau 1 juta? Banyak kan? So macam mana you nak cari orang yang tulis perkataan YRSOLD ni? Susah kan? So cara paling senang, you boleh gunakan kaedah pertama. Apa kaedah pertama tadi saya bagi tahu? Filter. Ataupun kaedah yang kedua menggunakan control H, find tadi kan. So dalam case yang pertama ni kita buat satu demo dulu, namanya find. Kat mana awak nak find? Awak find dekat mana find? Edit Edit lepas tu find. Bukan find, filter, sorry. Saya nak filter. Kat mana filter? Kat mana filter? Kat sini filter. Kalau filter ni, kaedah yang pertama awak filter. Filter maknanya awak carilah mana perkataan yang ada. Contoh yang ni. So awak akan unselect everything, select yang bermasalah saja. Lepas tu awak edit lah manually, buang perkataan tu. Ini kaedah yang pertama, menggunakan filter. Kaedah yang paling bagus kalau dia tak banyak sangat masalah adalah menggunakan control H tadilah. Control H maknanya awak tekanlah YRSOLD. Tapi awak jangan lupa untuk letak, dia akan tanya kan, replace with what kan? Replace with nothing lah, kosong. Lepas tu replace all. Hilang lah, itu je. Kan? Faham ke tak faham? Ulang lagi semula Alright. Contohnya macam H ni kan. Kita tak tahu sebenarnya orang tulis apa. Tapi biasanya orang akan tulis YROLD, YEARS. Semua possible perkataan tu orang akan tulis. So kita akan control H, kita ambil lah YRSOLD. Ni contoh. Sebab kebetulan kita nampak YRSOLD tu ada. Replace with ni, tadi kita letak nombor kan. Yang ni replace with, tak payah nombor lah, biar je. So maknanya, wahai komputer, kau cari mana manusia yang pandai sangat, letak perkataan YRSOLD, walaupun cakap jangan letak, kepada jangan letak apa-apa. Macam tu lah. So komputer akan tolong carilah. Same also goes to this kan. Macam ni kan, kita dah cakap jangan letak MYR, jangan letak RM. Dia still letak lagi. Letak kat situ, find RM, replace with nothing. So RM tu hilang lah. Tapi macam 2.6 ni memang satu benda yang miracle of God. Only God knows. Then perhaps you can manually lah. I think we change together lah become 2,600 lah. Sebab 2.6 billion ni sangat banyak Makan tak habis baik. Tak habis makan baik. Okay. So yang ini pun sebenarnya bagus. Ini contoh-contoh data-data yang kita panggil extreme. Extreme variable ni bagus untuk saya tunjukkan kepada anda kejap lagi. Apa akan jadi kalau salary dia melampau-lampau macam ni kepada data kita. Dia akan jadi beautiful ataupun tak beautiful. Tapi macam ini melampau juga ni. Okey, yang ini kita sama-sama ubah boleh tak? Jadikan dia 10,000 lah. Kalau 10,000 tu saya rasa make sense lah. Radiographer 10,000 kan. Betul tak? Sikit je. Okey lah tu. Tak nak?